Hari ini kita solat, tadi sembahyang sunat subuh, Allah SWT kata, aku berikan kepada orang yang solat sunat subuh pahala yang lebih berharga daripada dunia dan seluruh isinya. 2 rakaat solat subuh, solat sunat subuh, pahala yang lebih besar daripada dunia dan isinya. Tak nampak pun, di mahsyar nanti kita nampak. Dan setiap kali solat jangan tinggal, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Buat. Nabi kata diampunkan semua dosa kecilnya walaupun sebanyak buih di lautan. Kalau imam tak buat pun kita buat.